أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قدرنا على أن نسوي بنانه بل قدر الإنسان أفجر أمامه يسألون أيان يوم القيامة. Inilah rangkaian pertama dalam surah Al-Qiyamah untuk kita renungi, refleks kembali. Allah bersumpah, tidak kata Allah, aku bersumpah dengan hari kiamat. Dan tidak kata Allah, aku bersumpah dengan jiwa yang mencela lawamah. Ayat sebel insan al-lan najma'azah ayat sebel insan al-lan najma'azamah. Adakah apakah manusia menyangka bahawa kami tidak boleh mengumpul kembali tulang manusia apabila dia telah mati nanti? Bala, Allah mengatakan bala, sesungguhnya benar, bahkan qadirun ala an nusawwiya banana. Sesungguhnya Allah boleh menyusun kembali bukan saja tulang, tetapi sehinggalah ke hujung jari kita ni. Di hujung jari kita ini ada pusaran, dan Allah akan menyempurnakan kembali apabila dihimpun kembali pada hari kiamat. Bal yudil insanu amamah. Tetapi bahkan manusia ingin terus melakukan keburukan, fajir, sehinggalah hari kiamat. Yasadun ayyanul qiyamah, dan mereka bertanya di kau Muhammad, bilakah hari kiamat berlaku? Inilah permulaan pembobokan kepada surah Al-Qiyamah yang kita cuba refleks. Dan Allah mengatakan asbabun nuzul ayat ini ialah orang kafir di Mekah telah membawa tulang ke Rasulullah. Mereka bawa tulang orang mati. Wahai Muhammad, tulang ini dihancurkan. Dihancurkan, namanya ialah Al-Asi bin Wa'il. Nama apa sudah menakutkan, namanya Asi, ialah yang melakukan maksiat. Bin Wa'il dan bin orang yang celaka. Nama apa sudah menggambarkan penentangan pada Rasulullah. Dia membawa tulang dan dia hancurkan tulang dari Rasulullah. Wahai Muhammad, apakah Tuhanmu dapat menghidupkan tulang yang sudah mati ini? Maka jawab Rasulullah, iya. Naam yajma'ha wa yuhyiha wa yudkhalha jannah. Benar. Wa yudkhalha jahannam. Benar. Tulang ini Allah dapat hidupkan kembali, dan kamu akan dimasukkan dalam neraka jahannam, jawab Rasulullah. Maka turunlah ayat yang dimaksudkan tadi, la uqsimu biyaumil qiyamah. Dan ayat sebel insan lan najma'azamah. Apakah manusia menyangka Allah tidak dapat mengumpulkan kembali tulangnya yang sudah rumput? Dan Allah mengatakan bahkan dia mampu untuk bukan saja untuk mengumpulkan tulang belulang yang sudah mati, tetapi bahkan pusaran jari hujung jari pun dapat disempurnakan. Tabarakallah sallallahu alaihi. Dan tuan-tuan, kita cuba lihat dari segi anatomi sedikit, bagaimanakah Allah ciptakan badan manusia lengkap dengan segala kecantikan, keindahan, dan belum masuk dalam anatomi lagi, dalam badan, bahagian organ pada manusia. Dan dari segi tulang pun sangat sempurna. Yang menciptakan manusia yang begini sempurna, apakah tidak dapat menghidupkan kembali? Asalnya manusia tidak ada, dan daripada tidak ada menjadi ada. Dan apabila mati, apakah Allah tidak dapat mengembalikan kembali? Allah berhujah keagungan Allah dengan penciptaan manusia. Inilah badan manusia yang begitu kita mengagumkan. Setiap tulang ini disambung dengan sangat sempurna, dan bersambung-sambung, terdapat sendi di antara duanya, dan tersusun indah. Kita dapat bergerak, kita dapat berjalan, dan terusnya dapat melakukan kegiatan harian kita dengan bentuk yang sangat indah. Dan dikaji oleh para doktor, ketika kita dilahirkan, jumlah tulang kita ialah 300 betul. Kemudian apabila kita membesar dan dewasa, tulang kita menjadi 206 ketul. Antara tulang dia bersambung. Dan inilah keagungan ciptaan Allah. Dan sendi-sendi terdapat di antara tulang ini, sebagaimana yang disebut Rasulullah, sebanyak 360 sendi. Di antara tulang-tulang tadi, dia membentuk sendi-sendi. Dan jumlah sendi-sendi dalam tubuh manusia yang disebut dalam hadis yang lain ialah sebanyak 360 sendi. Dan Rasulullah berpesan supaya setiap sendi itu diberikan sedekah.
Setiap sendi itu perlulah diberikan sedekah. Kita lihat hadis itu insyaAllah. Dalam hadis yang lain Rasulullah bersabda, setiap badan Ibnu Adam, kullu Ibnu Adam ya'kuluhu at-turab, setiap jasad bin Adam akan dimakan oleh tanah apabila mati, kecuali ajabul az-zanab, kecuali tulang yang pada hujung di belakang kita, kecuali tulang itu yang tidak hancur. Dan minhu khuliqa, dan daripada tulang inilah Allah ciptakan manusia. Daripada air mani yang kecil tadi terdapat komponen ini yang Allah ciptakan mula-mula sekali. Wa minhu yulqa, dan daripada situlah Allah hidupkan kembali manusia, dikumpulkan jasad manusia daripada tulang ini. Dan ada para doktor di barat, doktor Islam, mereka cuba mengkaji. Mereka bakar hujung ini, tak terbakar. Dibakar berkali-kali, tulang lain hancur, tetapi tulang ini tidak hancur. Dibakar pun, walaupun dibakar tak hancur. Inilah yang kekal di dalam kubur kita. Yang lain semua, Rasulullah kata semua yang lain hancur, kecuali tulang yang kecil ini. Dan Allah akan cantumkan kembali manusia di hari kebangkitan nanti, bermula dari tulang ini. Dan itulah asal kejadian, dan dia dikembalikan semula. Allah menciptakan, menghidupkan kembali jasad yang mati melalui komponen ini. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, fil insan situn wasala semat mufsil, dalam badan manusia terdapat 360 sendi. Wa alaihi an yasaddaqa an kulli mafsilin minha as-sadaqah, dan sayogialah setiap sendi ini berikan sedekah padanya sebagai kesyukuran pada Allah SWT. Dan para sahabat bertanya, alangkah banyaknya sedekah sebanyak 360 sedekah satu hari. Maka jawab Rasulullah, bukan itu saja maksudnya. Qalu faman ladzi yutiqu bidzalika ya Rasulullah, dan siapakah yang mampu untuk berikan sedekah 360 sehari? Kata Rasulullah, an-nukha'ah fil masjid tadfi'uha aw sya'un tunahiha an tariq. Senang kata Rasulullah, dalam masjid kalau jumpa ada orang yang jatuhkan hingus dia, tak tembus, itu sedekah. Ataupun dalam jalanan kelihatan ada benda yang dapat merosakkan ataupun menyakiti orang, seperti duri, buang duri itu daripada jalan, itu pun sedekah. Sedekah senang. Dalam hadis lain, senyum kepada kawan, wajah yang berseri itu pun sedekah. Dan sedekah ini ialah untuk galang ganti kepada nikmat yang Allah berikan, yang Allah simbolis, yang Rasulullah simbolkan, lambangkan dengan sendi yang Allah berikan setiap pergerakan kita, sehingga kita dapat bergerak dengan sempurna. Ini ialah sebagai permulaan kepada surah Al-Qiyamah. Dan tuan-tuan, para doktor cuba kira kembali tulang dan sendi kita, dan mereka senaraikan sendi-sendi di antara tulang-tulang ini. Pada mulanya mereka tidak cukup 360 sendi yang Rasulullah sebut tadi. Subhanallah, Rasulullah cakap tidak dengan nafsunya, tetapi dengan wahyu. Rupanya dalam telinga kita itu, dalam telinga yang kita kecil ni, terdapat sendi-sendi yang sangat kecil. Di antara tulang-tulang yang apabila masuk suara dalam telinga kita ada gegendang. Gegendang itu disambung dengan tulang-tulang yang kecil-kecil. Tulang-tulang ini terdapat banyak sendinya yang tak dikira oleh doktor barat. Doktor Islam kira kembali seluruh sendi yang ada pada manusia, dan jumlahnya, tuan-tuan lihat, jumlahnya lah 360 sendi tepat sebagaimana yang disebut Rasulullah. Dan inilah mukjizat yang dapat kita saksikan hari ini. Dan pada masa dulu mereka bilang tak cukup, sebab mereka tak kira di tengkorak manusia juga ada sendi. Tengkorak kita ni tercantum dengan kepingan-kepingan tulang yang bersambung-sambung. Dan subhanallah, Allah mengatakan itu pun dia boleh kumpulkan kembali. Bukan tulang saja yang boleh dikumpulkan kembali, tetapi termasuklah jari kita ini pun dapat dikumpul kembali. Tuan-tuan, cuba tengok jari kita. Dia adalah satu unit, pusarannya berbeza di antara kita dengan orang lain. Atas dunia seorang ini adalah unik, tidak ada yang dua. Hatta anak dengan ayah pun berbeza-beza. Dan inilah yang Allah sebutkan, sunrihim ayatina fil afaqi wa bi'amsin hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Dan kami akan perlihatkan pada mereka
ayat-ayat kami pada seluruh ufuk dan juga pada diri manusia, sehingga mereka yakin bahawa annahul haqq, bahawa dia adalah benar, Allah adalah benar, dan Islam adalah benar. Allah akan tunjukkan dalam kejadian langit dan bumi, dalam tubuh manusia, menggambarkan keagungan ciptaan Allah, dan sesungguhnya jelas itulah perkara yang benar yang disebut dalam surah tadi. Saya akan saya langsung tuan-tuan rakaman pagi ini supaya kawan kita di rumah dapat juga sama-sama untuk mendengar. Ayat sabal insan allan najma azamah. Apakah manusia menyangka bahawa kami tidak dapat kumpulkan balik tulang-tulang manusia? Bala qadirin ala an-nusa wa yabanana. Bahkan kami dapat sempurnakan kembali pusaran jari kita, hujung jari pun Allah kata dia akan sempurnakan sebagaimana kita hidup dulu. Setiap kita ada jari yang berbeza, tuan-tuan lihat. Ada yang melentang, ada yang membulat, dan di celah-celah itu ada berbagai-bagai bentuk yang kita tak nampak pun. Cuba lihat antara sebahagiannya. Ada garis yang lengkap, ada garis yang tergantung di hujungnya, berbeza setiap orang. Dan kita lihat berbagai-bagai jenis. Ada yang bulat, di tengah-tengah garisan itu ada kecilnya, tak nampak kita. Dan Allah mengatakan dia akan kumpul kembali dan bina kembali sama seperti asal. Subhanallah. Dan Dr. Barat, tuan-tuan, dia mengkaji pusaran jari ini sebagai identiti setiap individu. Dia masuk dalam database komputer, jutaan database. Bila ada jenayah, dia bandingkan jenayah cap jari yang ditemui tempat jenayah dengan database yang dia simpan, dan dia dapat kecilkan kepada beberapa orang. Akhirnya dia pendetilkan lagi sehingganya dia pinpoint pada orang yang khusus. Setiap jari kita ini, kita menggambarkan identiti kita. Kalaulah dia hilang, dia tumbuh kembali sama seperti asal. Saya pernah hilang, tuan-tuan. Ketika sekolah menengah dulu, saya banyak bekerja di sawah dan berminggu-minggu di sawah, dan kita menggunakan jemin untuk membanting padi tadi untuk dipisahkan antara jerami dengan padi. Dan bila hujung bulan, maka hilang segala-galanya, kosong. Masa itu saya buat kad kenalan, dan bila buat cap jari tidak ada apa-apa, kosong, bulat. Doktor kata tak boleh, kata kawan daftar tak boleh tu, kena mari sekali lagi sebab cap jari ini tak ada, kosong. Dan saya pergi kemudian, tumbuh balik sama seperti asal. Walaupun sudah hilang, tumbuh balik asal. Dan itulah Allah mengatakan mukjizat yang kita saksikan ini. Bahkan pusaran jari pun Allah akan tetapkan dan akan himpun kembali, akan dihidupkan kembali dengan identiti yang sama. Tuan-tuan lihat, sekarang kita dapat identify cap jari kita seperti DNA dalam bentuk binary system 0011101110. Setiap orang berbeza-beza. Dan inilah polis forensik yang terbaik, menggunakan identiti cap jari ini untuk kenal penjenayah. Dan mereka simpan setiap IC card kita atau my card kita itu dimasukkan ke dalam database oleh polis. Dan bila berlaku jenayah akan dibandingkan dengan database, dan mereka dapat tangkap pencuri dengan mudah. Sekarang kita lihat bagaimanakah teknologi sekarang dapat tukarkan di antara cap jari dengan sistem binary system komputer. Dan inilah satu teknologi yang digunakan untuk identifikasi termasuklah berbagai-bagai. Untuk masuk rumah pun cap jari juga. Dan inilah kita panggil fingerprints reader yang berkembang berdasarkan pengetahuan manusia tentang pusaran jari manusia. Itu satu pengajian yang cukup besar. Setiap orang unik, tidak ada yang sama di antara kita. Tuan-tuan, ini dipanggilkan Automated Fingerprint Recognition System ataupun AFIS. Digunakan secara meluas oleh polis dunia antarabangsa untuk mengesan penjenayah dunia, dan mereka tidak pernah silap dalam identify cap jari sebab kita tidak pernah berbeza. Walaupun ada yang sama segi zahirnya, tetapi apabila dikaji tentang pusar-pusaran yang kecil tadi, garis-garis yang kecil di antara garis ini, kita tidak sama, unik. Dan itulah keagungan ciptaan Allah.
Allah mengatakan, kalaulah manusia diciptakan Allah dengan begitu kompleks, apakah Allah tidak dapat menghidupkan kembali pada hari akhir nanti? Senang saja kata Allah. Kalaulah tidak ada dapat diciptakan yang ada, daripada ada kepada ada kembali, itu lebih mudah. Sekarang kita ada kod sejahtera kita. Dia tepat sebagaimana kalau kita bandingkan dengan pusaran jari kita lebih kompleks. Setiap kita masuk, kita buat scan sejahtera kita, dan inilah idea yang diambil daripada pusaran jari, dikembangkan oleh saintis, dan kita dapat identify setiap identiti itu ditentukan oleh pusaran jari. Itu belum lagi dengan rambutnya, dengan mukanya, dengan hidungnya, itu sangat kompleks. Ini pun sudah cukup untuk kenal seseorang. Itulah kawan Allah. Dan dari segi sejarahnya, Allah telah sebut perkara ini dalam Al-Quran begitu lama, sejak diturunkan, tetapi digunakan di Barat. Dan Barat sentiasa mengatakan orang inilah yang mula menggunakan tujuan untuk identifikasi manusia, menggunakan pusaran jari.